Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah hari ini kita dapat bersama-sama dalam first class of uh, research methodology. Uh, semua sihat eh? Ustaz Anwar ada? Ustaz Syarizan? Ada Dr. Alhamdulillah. Alhamdulillah. sihat Dr. Sihat. Apa khabar Dr. Apa khabar? Baik, baik. Seronok dengar suara Ustaz Syarizan eh? Selalu tengok dalam dalam TV dalam TV dalam FB saya pun seronok tengok doktor saya <laughs> okay, tak saya tak ada apa <coughs> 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 InsyaAllah dalam kelas ini kita akan uh, mempelajari research methodology, teori and application. Um, <coughs> so, Alhamdulillah uh, kita semua berada dalam semester yang ketiga. Semester yang bagi saya uh, agak mencabar kerana dua benda. Satu, semester depan kena tulis uh, disertasi. Dalam masa satu semester dan uh, saya cadangkan kita mula menulis semester ini dan yang kedua kena tulis sekurang kurangnya satu uh, jurnal artikel publish in uh, international refereed journal dan untuk syarat itu uh, setiap uh, pelajar kena tulis at least satu international uh, satu artikel dan kita akan submit ke International Referee Journal dengan nama pelajar dan nama supervisor. Soalannya siapa akan supervisor? Uh, kita akan buat macam ni. Hari ini kita akan bincang dulu tajuk-tajuk yang kemungkinan sebahagian daripada pelajar semua ada dah ada tajuk dan kalau tak ada tajuk boleh kemukakan untuk kita bincangkan uh, dan uh, kita buat uh, initial plan. Uh, initial plan tu nak buat macam mana? Nah uh, nanti kita terangkan. Okay <coughs> Seperti biasa kita uh, saya akan uh, terangkan sikit sebanyak tentang teaching plan apakah yang akan berlaku dalam semester ni. Okey, kelas uh, ni MIBF 6033, Research Methodology. This course address the theoretical concepts of research methods. The course introduces students to the fundamental of preparing the research. Okay, kita akan belajar teori dan juga kita akan belajar aplikasi bagaimana untuk kita uh, menyediakan satu research and uh, presenting the written and oral presentation. So kena present secara bertulis dan secara oral. So it comprises the basic step of research process, uh, data collection methods, research methodologies, data analysis, funding, discussion and report writing. Uh, itulah benda yang akan kita belajar dalam kelas ini. Uh, mungkin lebih bagi siapa yang kurang ataupun dah lama belajar research method mungkin uh, akan mendapati ada istilah-istilah yang susah, ada perkara yang susah tapi boleh tanya insyaAllah saya akan cuba yang terbaik ya. untuk uh, pendidikan tentang research method boleh tanya, macam biasa boleh tanya kelas ni akan jadi kurang berguna jika saya bercakap dan tuan-tuan uh, semua mendengar sahaja dia akan jadi kurang berguna tapi dia akan jadi sangat berguna jika tuan-tuan uh, perempuan apa ini, anda semua bertanya uh, especially uh, tentang apa yang akan ditulis ya. so ada basically ada tiga lah. a course objective to provide a comprehensive progressive and in-depth knowledge on the theory and practice in Islamic finance and banking research kita akan belajar kita akan uh, saya akan cuba mendedahkan tentang pengetahuan tentang teori dan juga amalan dalam uh, melaksanakan kajian-kajian dalam bidang Islamic banking and finance to assist students in developing and the comprehensive skills on research method in the subject pursuit jadi uh, kelas ini juga akan cuba membantu pelajar untuk uh, memenuhi uh, skill-skill kemahiran yang tertentu dalam uh, menulis tajuk yang yang uh, yang tajuk yang ingin ditulis ya? Uh, banyak skill juga yang diperlukan antaranya uh, kita juga perlu di samping mengetahui teori, kita juga perlu skill-skill tertentu. Uh, kita perlu pengetahuan tentang software-software tertentu. Bagaimana untuk menulis contohnya uh, uh, bagaimana untuk menulis uh, site citation bagaimana untuk melakukan cite ataupun citation bagaimana untuk melakukan untuk menulis reference menggunakan Mendeley dan siapa kalau siapa yang menulis dalam bahasa Inggeris kita akan juga menggunakan Grammarly di samping itu bagi pelajar yang berminat atau bercadang untuk menulis kaedah um, yang berbentuk kuantitatif, uh, kita perlu juga belajar tentang SPSS dan juga PLS. Eh. Kalau yang kualitatif, elok juga kita belajar tentang NVivo. Itu adalah antara uh, software yang kita perlu belajar. Okey, yang keempat, keempat, yang ketiga to assist student in the development of knowledge and skills needed to form research and analysis structure of the selected research. Jadi kita kena sikit sebanyak uh develop the knowledge and skill yang diperlukan untuk kita menulis uh, research the um, part of the academic writing. Alright, so banyak benda yang akan kita buat. Okay, ni uh, contoh assessment, eh. tugasan uh, 20%, individual project 40%, exam 40%. tugasan, tugasan kali ni berbentuk uh, individu. Oh, penat lah, nanti saya nak marking pun penat. Tugasan perlu berbentuk individu. Okey untuk 20% ini um, pelajar belajar di kenaaki untuk menulis initial proposal. Okey. Kita akan bincangkan bagaimana untuk menulis uh, initial proposal. Uh, initial proposal tu seperti mana yang ada dalam Google Classroom. Uh, saya dah design um, Saya dah design assignment 1 untuk uh, ditulis uh, dalam bentuk initial proposal. Uh, sekejap lagi kita tengok. Uh. Kemudian untuk individual project um, sebenarnya 30% uh, 30% 30% uh, <coughs> uh, saya dah design dan dah buat uh, rubrik untuk individual project yang mempunyai assessment sebanyak 30% dan final 40%. Sekejap lagi kita akan tengok bagaimana untuk menulis uh, assignment dan individual project. Semuanya kena individu kali ini. Kenapa? Eh? Sebab apa yang pelajar akan buat itulah yang akan insyaAllah jadi sebahagian daripada disertasi jadi disertasi adalah individu. Okey, ada soalan sekat ni? Ustaz Anu? Ustaz Isu? Masih okey. Ini ada nampak yang susah hari ini. Ha, nampak susah? Ha? Eh? <laughs> kelas ni paling mencabar berbanding dengan kelas yang lain eh dari segi tajuk dari segi assignment uh, assignment uh, dan dia perlu dibuat secara individu eh? okey tajuk yang antara tajuk yang akan kita belajar ialah uh, macam inilah, business research strategies theory and research uh, research design planning a research project and formulating research questions kemudian kita akan sentuh juga tentang qualitative research antara qualitative research ethnography and uh, common techniques in quality, qualitative research ada selain pada research design yang berbentuk etnografi ada lagi berbentuk yang lainlah contohnya phenomenology eh etnografi dan yang lain-lainlah kemudian kualitatif data analisis bagaimana kita untuk menganalisis data kualitatif saya dapati ramai daripada pengkaji-pengkaji yang silap faham tentang kualitatif research. Kita akan bincang dengan detail apa dia kualitatif research. Saya tengok ramai orang mengaku dia buat kualitatif research. Tapi sebenarnya apa yang dia buat itu hanyalah sebahagian kecil daripada kualitatif research. Alright. Kemudian kita akan mengkaji tentang kuantitatif research. Uh, termasuk population and sampling, questionnaire design and fieldwork bagaimana untuk buat um, questionnaire dan fieldwork kemudian uh, balik kepada kuantitatif data analysis. So basically dalam kelas ini kita akan belajar kedua-dua lah kualitatif dan juga kuantitatif data analysis dan uh, mix uh, method. Mix maksudnya campuran daripada kualitatif dan kuantitatif research. Okay. Uh, silakan kalau ada soalan tentang apa yang akan kita belajar dalam semester ni. Apa assignment. Uh, so kalau saya sebut <coughs> tadi untuk assignment ini. <coughs> so eloknya <no? coughs> <coughs> Okey untuk assignment ini seloknya kita pilih tajuk dan kita ada tajuk yang akan kita tulis sebagai dissertation nanti untuk peringkat masters kita sebut disertasi untuk phd kita sebut thesis apa beza dia beza dia dari segi <coughs> Uh, novelty dari segi panjang pendeknya dari ketepatannya secara umumnya disertasi uh, berbanding dengan uh, thesis ya thesis lebih lebih mendalam lebih komprehensif kalau pengkat PhD uh, thesis mesti lebih tepat Setiap apa yang dikatakan mestilah mempunyai justifikasi uh, dan thesis mesti mempunyai novel uh, uh, novelty iaitu uh, mesti apa ya novelty mesti tulis satu benda yang baru mesti ada satu benda baru ditulis manakala untuk uh, disertasi Uh, ada pelbagai pendapat sebagian profesor mengatakan perlu ada novelty sebagian kata boleh ada replication untuk disertasi replication ni maksudnya kita replicate kajian-kajian uh, lepas tapi kita boleh uh, membuat dalam konteks ataupun tempat yang baru ataupun masa yang baru okey oh pendak cakap seorang Ustaz so, Anwar Ada nak tambah apa? Ya, okay, kata, tak ada. Kata, kita, saya lama dah tinggal di semeter ni. Belajar dulu tahun 2007. Masa DP. Jadi, ni dah remind balik ni. Makan masa sikit lah, kata. Okay, InsyaAllah, insyaAllah pelan-pelan. Eh. Dalam, dalam industri ni, kita ada juga buat research. Tapi research yang lebih Uh, apa nama, uh, praktikal dan uh, pantas uh, research pantas ni uh, kita just jump kepada hipotesis uh, dan kita mencari apa uh, nama, hujah-hujah uh, lah macam uh, kalau dalam syariah dia namakan mencari baju istighlal untuk uh, menyokong akan uh, pandangan kita jadi ada kita akan mencangkam kaitan dengan ulama' yang mengharuskan ulama' yang mengharamkan dan sebagainya lah yang membenarkan, yang tidak membenarkan. Jadi dia lebih kepada quick uh, decision untuk kita dapatkan sesuatu keputusan. Lah, kata. Ya. Uh, itulah yang sebahagian orang anggap sebagai kualitatif. Ya? Hmm. Kalau yang bidang pengajian Islam uh, yang berkaitan dengan syariah, contohnya uh, kebiasaannya itulah. Nanti kita akan sentuh tentang tentang itu juga itu kaedah penyelidikan yang berbentuk apply atau penggunaan dan menggunakan documentation dari segi research dia panggil documentation sebagainya panggil library research itu jenis kajian yang banyak dibuat dalam bidang syariah, tafsir, hadis, Um, dan juga bidang-bidang yang lain Ustaz Nur, saya, saya tertarik tentang pengkelasan pengajian eh, yang dibuat di Malaysia oleh KPT um, kalau pengajian Islam uh, menurut KPT terdiri daripada kursus ataupun program seperti syariah Usuluddin tafsir hadis hmm. bahasa Arab ya itu ditakrifkan sebagai pengajian Islam kewangan Islam dia anggap sebagai pengajian bukan Islam banyak kali saya cakap dalam senet nama Islam ada situ tapi ikut definisi KPT ya bukan. Islamic finance is not uh, Islamic study. Perkataan Islamic benar ada situ lah. <laughs> Macam mana ni? Uh, tapi itulah um, bagi saya kan itu sistem sekular yang ada dalam uh, sistem pendidikan kita lah. Ya. Daripada sekolah rendah, sekolah uh, menengah kan sampai universiti. Ya. Sebab sebab tu nak kena ubah daripada kementerian punya perspektif tu uh, jadi perlu ada orang yang dalam faham masuk dalam kementerian dan bagi perspektif itu daripada sana lah. Maknanya contohnya kan kita ada seni seni bina Islam. Bukan Jadi uh, Jadi adakah itu dikira sebahagian daripada cabang uh, apa nama pengajian Islam? Uh, kemudian uh, apa nama uh, batu yang ada nak buat kedoktoran dan sebagainya kan Yang berkaitan dengan ada elemen-elemen uh, Islam dalamnya uh, Adakah itu dikira sebagai pengajian Islam kan Itu uh, Perikiran sekular yang dah lama lah doktor dalam tu, nak buat macam mana orang-orang ni ada dah yang uh, menjadi di apa di dah sekian lama Saya sendiri tak suka dengan istilah Pengajian Islam dan bukan pengajian Islam. Hmm. Bagi saya semua ilmu ni adalah uh, Islamik lah. Jadi yeah. tugas kita lah untuk mengintegrasikan uh, uh, kita kata Islamization of knowledge tu. Itu tugas kita lah. Uh, sebab kita ni ada sistem sekular. Kita ada agama dan bukan agama. Jadi tu sistem sekular. Jadi kita tak boleh kata begitu. Eh? <laughs> maknanya semua-semua ni Islam ni merangkumi uh, semua aspek. Dan semua pengajian itu uh, Islam lah. Mana ada pengajian Islam, pengajian bukan Islam. Kena tukar istilah tu. Mungkin boleh guna istilah lain lah. Sebab dalam segi Islam dia ada ilmu kita boleh kata uh, nakli dengan akli. Itu lah. lebih tepat lah. Eh. Itu pun bagi saya tak berapa tepat um, Cara kita definisikan ilmu Akli dengan ilmu nakli itu. Uh, tu tu cerita lain lah Nanti kita sembang dalam seminar lah Ada juga saya pernah cakap hey. dalam seminar tu Nakli ni Ustaz Ustaz tahu lagi lebih ni Saya uh, pernah sebut Saya tak suka uh, Saya tak setuju lah bukan tak suka Contohnya syariah disebut sebagai ilmu nakli. Saya tak setuju sama seperti Sebab dalam syariah sendiri, ada aspek-aspek nakli, ada aspek-aspek akli, ada aspek review knowledge, ada aspek acquired knowledge. Benda-benda baru, ruling tentang syariah itu sebenarnya, itu dipanggil acquired knowledge. Kita kena buat research. Tak apalah. Itu benda lain lah. Saya ajar yeah. saya sembang-sembang. Sebab dalam negeri itu pun akan ada uh, apa nama akan ada elemen akla dalam tu di mana dalam setiap keputusan kita tu macam contoh Al-Quran dan Sunnah itu memang kan, dari kata yang kita pakai. Kemudian ada ilmu kias, uh, kan, ilmu apa nama ijma dan kias ni yang ada elemen tu. Betul. Uh, walaupun dia diterima sebagai satu hukum, tapi dia ada elemen uh, apa nama uh, takwil uh, kita ni mentakwilkan uh, apa yang uh, nas yang asal kan. Betul. Jadi adalah elemen ni, ni, di dalam pengajian itu. Betul betul. Mm itu yang saya sebut tu. Ya. Yeah. Saya kurang setuju kalau contohlah ada uh, kata uh, in uh, syariah kemudian usuluddin dikategorikan sebagai review knowledge. Di sengah universiti lah kan. Saya kata uh, tak tak apa tepat gitu. Sebab dalam syariah usuluddin uh, hadis terutamanya kan banyak unsur-unsur acquired knowledge tu sama nah, macam kita nak tentukan hadis itu sahih atau tidak kan itu uh, acquired knowledge kita kena uh, kena apa ni ulama-ulama hadis kena buat kajian kan jadi dia ada dua-dua aspek -dua uh, tu cerita lain cerita saya masuk bang dulu baik kita balik kepada research Ini uh, ni satu contoh eh uh, benda-benda yang perlu ada dalam research ya. cover page dia perlu ada title, tajuk eh. Kemudian your name, metric number. ini kalau PhD ataupun master, ha, tulis sini lah. Kemudian kena ada abstract. Abstract kena ada dua, dua bahasa. Satu bahasa Inggeris, satu bahasa Melayu. Ini format uh, Unisham lah. Approval page akan diberi apabila dah lulus. Kemudian kena ada declaration contoh macam ni lah. Kemudian acknowledgement, penghargaan, table of content. Nah, ini contoh table of content untuk <coughs> research yang berbentuk kuantitatif. Uh, eh. Tengok, chapter 1 ada apa? Chapter 1 namanya pengenalan. Chapter 1, introduction. Subtopik dia overview. Background of the study. Problem statement. Research questions. Research objective. Research objective ada dua, general objective dan specific objektif. Kemudian ada scope of the study, scope kajian, significance of the study, kepentingan kajian, kepentingan ada uh, beberapa bahagian. Kebiasaannya kita tulis dari segi theoretical significance, kepentingan dari segi teori, kedua kepentingan dari segi praktis, practical significance. Kemudian ada Contributions of the study, sumbangan kajian. Uh, kalau ada, kita boleh tulis sumbangan kepada method. Uh, biasanya poin kat uh, master tidak ada lah ni, contributions to method. Biasanya tidak ditulis. Yang ditulis adalah contributions to knowledge dan contributions to policy and authority. Dan boleh juga ditulis contributions to ummah. The Contributions to Muslim Community, kalau ada. Kemudian ditulis Limitations of Study, Kekangan Kajian. Uh, itu chapter satu. And then uh, Structure of the Thesis. Chapter dua, Literature Review. Chapter tiga, Research Methodology. Dalam uh, research yang berbentuk kuanti. Biasanya subtopik dia introduction, research design, theoretical framework, and research hypothesis. Kena ada hypothesis development untuk setiap construct yang kita yang kita masukkan dalam theoretical framework. Lepas dah kita buat theoretical framework, kita kena buat questionnaire. Okay, kita kena buat questionnaire macam mana kita design questionnaire apakah item-item yang akan ditanya kepada responden yang mewakili setiap konstrukt yang kita masukkan dalam theoretical framework dan uh, lepas tu baru kita buat data collection kemudian data analysis uh, data collection dan data analysis ni pun panjang ceritanya Chapter 4 kita report kita punya findings. Chapter 5 kita recapitulate maksudnya kita rangkum semula rangkuman kajian. Kemudian kita bincang setiap penemuan itu dan biasanya kita bincang berdasarkan kepada objektif objektif yang kita tulis contohnya ada tiga objektif ataupun ada orang tulis empat, ada orang tulis lima objektif. Implikasi kajian dari sudut teori dan dasar uh, dan recommendations ataupun suggestions for future studies, conclusion. Conclusion sini untuk conclusion daripada bab satu sampai bab lima. Uh, itulah uh, contoh kerangka untuk membuat untuk menulis sebuah disertasi. Okey, kita akan belajar secara detail bagaimana untuk menulis chapter 1 pada lecture akan datang insya-Allah. Jadi kerangka untuk chapter 1 adalah overview background of the study problem statement Research Questions, Research Objective, Scope of the Study, Significance of the Study, Limitations of the Study, dan Structure of the Thesis or Dissertation. Okay, boleh ingat banyak benda nak tulis. Sebelum kita menulis, pertama sekali kena ada tajuk. Bagaimana untuk menulis tajuk? bagaimana untuk memilih tajuk. Dr. Hafizah, ha, cuba kongsi bagaimana kita nak tulis tajuk sebelum kita cerita detail. Eh? Kita desain dulu. Bagaimana untuk tulis tajuk untuk uh, disertasi master? Mana Dr. Hafizah? Ustaz Syarizan? Saya doktor. Macam, mana kita nak pilih tajuk? Mula -mula oh, saya belum saya belum tahu lagi tu doktor. Baru nak belajar ni. <laughs> Okey. Ustaz Anwar hmm. Anwar dah sembang pun lah. Tak apa. Tak kita cerita. Pandai-pandai lah. Ustaz Syara Tak ah, takut takut nanti doktor pilih tajuk shock sendiri waktu menyusahkan diri. Ha, ah, tu <laughs> yang, yang lebih baik jangan bercakap tu. Okey. Secara senanglah pilih tajuk yang kita boleh buat. Itu paling simple lah. Eh. Choose the topic that you can manage. Itu nah, uh, petua dia lah kita pilih tajuk yang kita boleh buat. Pilih tajuk yang paling hampir kepada kita, yang kita paling menguasai. Contohnya kalau kita kerja bahagian zakat, kita pilih tajuk berkaitan zakat lah contoh kan. Kalau kita kerja di bank, kita pilih tajuk yang berkaitan dengan, yang dekat dengan kita lah. Berapa tajuk yang berkaitan dengan perbankan. Itu yang pertama, Choose a topic that is close to you. Pilih tajuk yang hampir kepada kita, yang hampir itu maksudnya kita familiar, kita menguasai lah sedikit sebanyak. Yang kedua, pilih tajuk yang uh, ada data, ataupun data tu boleh diperolehi. Tajuk itu yang kita pilih tu mesti sudah ada datanya. Itu data yang berbentuk secondary Ataupun kalau tak ada Data-data tu kita yakin Kita boleh perolehi Contohnya kita nak buat questionnaire okay, Kita nak buat questionnaire ha, Kita tahu macam mana nak buat Ataupun kita pilih supervisor yang pandai buat questionnaire tu ha, Kita boleh buat yang tu okay, Data boleh berbentuk secondary maksudnya data yang telah sedia ada yang telah dikumpul oleh pihak yang lain ataupun berbentuk primary iaitu data tu kita sendiri yang akan yang akan collect ya kita akan collect dan kita akan analisis uh, jadi saya akan ajar tentang bagaimana untuk kita membuat uh, questionnaire berasaskan kepada theoretical framework banyak benda dengar hari ni no? theoretical framework kan Siapa yang biasa dengar, siapa yang baru pertama kali dengar, bagi yang baru pertama kali dengar, jangan takut. Benda ni senang saja, insyaallah senang saja. Okey, apa sejak ni? Cara nak pilih tajuk kan? Pertama tajuk itu tajuk yang kita familiar, kedua tajuk yang kita boleh manage sebab kita ada. Uh, data eh. jangan buat tajuk yang kita tak uh, buat tajuk yang last sekali kita tak ada data jadi dalam research ni data adalah sebahagian eh, part of the research ni eh. okey itu cara ringkas eh. bagaimana untuk menulis uh, sebuah disertasi ada lima bab Okay, ada lima bab. Bab pertama pengenalan, bab kedua literature review, bab tiga research method, bab empat findings, dan bab terakhir uh, discussions and recommendations. Itu je. Ada soalan sekarang ni? Untuk assignment satu. Basically, assignment satu ni tidak lain tidak bukan adalah bab satu. Bab satu plus uh, sikit sebanyak literature review dan sikit saja tentang ditulis tentang uh, method. Yeah. Kita tengok bab satu. Bab satu, overview, background of study, problem statement, research questions, research objective scope of study, significance of study, contributions of study, limitations of study. Lepas tu, tulis sikit saja literature review dan sikit saja tentang research methodology. Itulah assignment nombor satu. Assignment nombor dua, tulis dengan detail. Assignment nombor satu ni dalam 15 muka surat boleh. Ya. 15 20 ke 20 muka surat cukup lah. Dia just initial plan. Tak perlu detail lagi. Initial plan. Tapi assignment 2 kena lebih detail lah. Kena tulis detail chapter 1, chapter 2 and chapter 3. Jadi habis saja kelas ni. Semua orang, semua pelajar akan siap chapter 1, chapter 2, chapter 3. Semasa depan, sambung saja chapter 4 dan chapter 5. Pilih supervisor. Uh, di sini, kita ada ramai supervisor. Uh, saya sebutkan beberapa dan sebagainya uh, pelajar dah kenal. Lah. Supervisor tu yang mengajak kita. Lah. Yang pertama, Profesor Muhammad bin Abdul Hamid dipinjamkan ke kita jadi susah sikitlah untuk pilih dia. Yang kedua Profesor Madya Dr Wan Azmi, yang ketiga Profesor Madya Dr Yusuf, yang keempat Dr Muhammad Tahir dan kelima Dr Nohayati. Itu supervisor yang mempunyai PhD, tapi boleh juga pilih supervisor yang tidak mempunyai PhD ada pensyarah-pensyarah lain di Saifo yang boleh dipilih untuk menjadi supervisor. Walaupun tidak mempunyai PhD, tapi syarat untuk menjadi supervisor master ialah mempunyai sekurang-kurangnya mempunyai master dan berpengalaman mengajar melebihi lima tahun. Okey. Tapi pendapat saya lah, pilih supervisor yang ada PhD lebih baiklah. lah. oke okay. nanti betul ya, nak nak bertanya setiap supervisor ada limit uh, student ke untuk master tidak ada oh, Okay, okay. hmm kalau uh, setiap... kalau kami pakat pilih Dr Yusuf boleh lah uh, boleh boleh uh, kena cup cup awal awal uh, prosedur dia begini Oh uh, uh. bagus soalan tu uh, prosedur dia begini eh. Uh, uh, kena siapkan buat initial plan uh, nanti initial plan tu saya akan submit kepada Dr. Tahir dan kita akan buat uh, satu mesyuarat pemilihan supervisor Okey, kalau nak pilih saya tajuk-tajuk uh, uh, kita pilih uh, supervisor berdasarkan tajuk lah kebiasaannya Okay. Kalau tajuk saya berkaitan dengan zakat, wakaf, uh, Islamik, uh, microfinance, Islamik crowdfunding, uh, biasanya tajuk-tajuk itu otomatik uh, akan dipilih bagi kepada saya lah. Kalau uh, Uh, Dr. Wan oh, Wan Azmi Oh saya tak payah cerita orang lain anna. Cerita saya suka okay, uh, Jadi pemilihan uh, Supervisor tu bergantung kepada tajuk lah. Jadi kalau tajuk berkaitan dengan Zakat, wakaf Apa-apa tajuk berkaitan Islamic social finance eh? Zakat, wakaf, Islamic Microfinance uh, Islamic crowdfunding Uh, lagi apa apa-apa uh, yang berkaitan dengan uh, infak sedekah uh, macam tu lah Ustaz Anwar nak buat tajuk apa? Uh, mungkin uh, microfinance kot bagus-bagus oh, Sebab bagus. <laughs> baru ni dah buat Uh, grup pertama BSN dah anjurkan grup pertama untuk microfinance Bawa IT card ke negara Dia oh. dah grup-grup pertama -grup jadi data tu banyak lah data Oh elok-elok Macam oh, boleh jadi supervisor? <laughs> InsyaAllah boleh <laughs> <laughs> Kalau saya nak join tajuk yang sama dengan Sa'anwa bolehkah? Dia dia boleh tajuk yang sama tapi tak boleh isi yang sama. Sebab dia berbentuk indi, berbentuk individu. Uh, tapi dia boleh ada uh, replication. Dan di segi masters ni boleh ada replication. Maksudnya orang tu buat islamik. Contohlah orang tu buat zakat. Orang ni pun buat zakat. Orang ni pun buat zakat. Tapi dia tengok dari aspek yang berbeza lah. Ataupun boleh dibuat di tempat yang berbeza. Contoh, saya cerita zakat lah Contoh kau ni buat zakat di kedah. Kau ni buat kaji di perak. Di perlis Boleh tak untuk masa? Boleh. Dia boleh ada replication. Maksud tajuk yang sama. Tapi dibuat dalam konteks yang berbeza. Atau di tempat yang berbeza. Atau di masa yang berbeza. Contoh kau tu dah buat zakat kajian zakat pada tahun uh, katalah 2006. Nak buat pula uh, benda yang sama, nak kaji semula. Tahun 2022 boleh tak? Boleh. Untuk masters boleh. Ha, uh, jadi kalau dua-dua nak buat Islamic Microfinance, uh, boleh. Uh, mungkin Ustaz Anwar buat di tempat lain. Ustaz Syarizan buat di tempat lain. Uh, macam tu boleh. Okay, baik. Terima kasih. Uh, jadi, uh, minggu hadapan, uh, bukan minggu hadapan, uh, dalam masa terdekat ni saya akan bagi list uh, pelajar dan uh, tulis itu tajuk. Jadi, untuk pilih tajuk itu, uh, macam saya kata tadi, um, cari tajuk yang hampir dengan kita. Contohnya, yang bekerja di lembaga zakat, uh, pilih tajuk yang berkaitan dengan zakat. Uh, Cari tajuk yang ada, yang dah ada data lagi senang <laughs> Data agihan, data kutipan, data apa lagi? Data bantuan, data tentang asnaf. No. Itu lagi mudah lah. Macam mana kita nak buat ni? Nah, saya akan bagi list dalam whatsapp tulis nama dan, dan setiap orang uh, tulis tajuk lah. Kemudian uh, minggu hadapan kalau boleh cerita sikit sebanyak lah. Uh, tulis, tulis initial, initial proposal je, tulis sikit je tentang background kepada kajian itu. Uh, problem segment uh, problem segment macam mana nak tulis ha sekejap lagi kita cerita nah macam mana nak tulis problem segment macam mana nak tulis uh, research question uh, research objective uh, skop kajian kepentingan kajian sumbangan kajian lim kekangan kajian dan struktur kajian okey uh, kita berhenti sekejap mm 10 hingga 15 minit. Kita minum kopi sekejap. Eh. Nanti insyaAllah kita sambung. Eh, baik, Doktor. Okay, sementara tu uh, boleh fikirkan tajuk uh, kalau ada siapa uh, tajuk. Uh, boleh boleh kemukakan. Boleh kita bincangkan. Adakah tajuk itu boleh dibuat atau tidak? InsyaAllah. Okay, rehat uh, 10 hingga 15 minit.

Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Suka saya sebut sini bahan-bahan ada saya masukkan dalam Google Classroom Assignment 1, Assignment 2 ada dalam Google Classroom. Semua orang boleh masuk dan video Video rakaman pun saya akan masukkan dalam Google Classroom juga. Kita akan buat satu seminar. Seminar ada tajuk UCSC, Unisham Cyber International Conference yang akan kita buat dalam bulan uh, 11 insyaAllah. Dan kalau boleh, kita uh, cuba present kat situ. Uh, uh, kita present di seminar tu dan kita publish di uh, journal. Kita ada uh, journal nama CJIF. Saiful uh, International Journal of International Saiful International Journal of Islamic Finance. Nah, uh, jadi settle lah masalah tu sebab salah satu requirementnya ialah uh, mesti menulis dan publish di international refereed journal dan kita sendiri ada international refereed journal. Okey, insya-Allah uh, kita akan cuba siapkan initial proposal secepat mungkin untuk kita pilih supervisor. Ha, jadi cepat-cepatlah pilih tajuk. Ha, minggu depan kita akan bincang tentang tajuk masing-masing. Dan kalau boleh, ha, setiap orang saya akan minta untuk bentangkanlah sikit tentang tajuk yang akan dikaji dan saya akan komen. Okay. Baik, kita terus kepada kita bincang uh, sikit tentang um, research apakah itu research research ni apa what is research defined as the creation of new knowledge and or the use of existing knowledge in a new and creative way jadi research ni adalah berkaitan dengan creation of new knowledge kita nak dapat suatu benda yang suatu pengetahuan yang baru kadang ada benda baru yang kita uh, tidak tahu. Ya, yeah, jadi kita ada benda yang kita dah tahu dan daripada benda yang kita tahu tu kita nak extend ataupun expand pengetahuan yang sedia ada. Jadi it's a, a creation of new knowledge atau the use of existing knowledge in a new and creative way. Ataupun kita boleh gunakan pengetahuan yang sedia ada dalam uh, cara yang baru, dalam cara yang kreatif, so as to generate new concepts. Jadi daripada situ kita akan dapat konsep baru, metodologi baru, ataupun pemahaman yang baru. Uh, itu itu research lah. Dia ada banyak definisi lah. Nah, saya pilih definisi ini. Jadi, bila sebut research, dia melibatkan satu scientific inquiry. Dia melibatkan satu cara untuk kita bertanya, memperolehi pengetahuan yang baru dengan cara scientific. Nah, scientific ni maksudnya, kita melakukan research dengan menggunakan kaedah-kaedah yang tertentu ya kaedah yang um, kaedah research yang tertentu maksudnya kita tak boleh buat ikut suka kita dia ada uh, a scientific way of uh, inquiry dia ada kaedah saintifik kaedah saintifik ni mak maksudnya satu kaedah yang uh, uh, bila diulang bila diulang kaedah tu dia dapat result yang sama. Okay, jadi uh, uh, itu research. Jadi uh, tujuan untuk kita buat research ni ialah untuk kita tahu apa benda yang belum tahu. Kita tak kita sudah mengetahui tentang suatu perkara tapi ada lagi yang kita belum tahu. Nah, contohnya kalau apa ni ada perkembangan terkini yang kita tak tahu hukum dia jadi kita nak mengkaji tentang hukum tersebut Nah, tu itu the creation of new knowledge dia mesti bermula dengan apa yang kita tahu barulah kita tahu apa yang kita tak tahu jadi pertamanya kena tahu apa yang kita tahu dan kedua untuk kita mengkaji apa yang kita tidak tahu. Soalannya, apakah yang kita tahu? What is the existing knowledge? Oh, nak tanya. Benda yang kita tahu tu apa? Apa benda yang kita tahu? Apa benda yang kita dah tahu tentang tajuk yang akan kita kaji? Macam mana kita nak tahu benda tu kita dah tahu? apa nak tanya nak tanya siapa eh uh, sida Apakah ke benda yang kita tahu macam mana kita nak tahu kata benda tu kita dah tahu Hmm, contohnya macam yang kita dah belajar sebelum ni a uh, bagi satu macam, tajuk. bagi satu tajuk macam contoh uh, jual beli ada uh, yang tak. halal Nah, tajuknya ialah jual beli ya. Okey. Jual beli tu ada banyak kan? ah. Uh, uh. Ada banyak akad dalam jual beli kan. Ha uh, betul. Nah, jadi apa yang uh. kita dah tahu tentang tajuk tu? macam kalau sekarang isu-isu uh, apa tu yang cedok-cedok tu kan beli online tu uh, yang sekarang kalau setengah orang kata boleh. Tapi kalau ikut Ustaz Zahar kata tak boleh. Ha, macam uh, bagus, bagus. Jadi di situ dia ada, dia panggil grey area. Grey area. Um, kawasan yang kelabu. Grey area. Area yang kelabu. Maksudnya, kelabu ni maksudnya, kelabu ni bagus. Kita tak cari grey area. Ire yang kelabu, kelabu ni maksudnya there is a mix evidence ataupun there is a mix uh, understanding, mix maksudnya campuran. Ada orang kata boleh, ada orang kata tak boleh. Ada yang kata halal, ada yang kata tak halal. Um, jadi uh, soalannya. Apa yang kita dah tahu tentang tajuk itu? Ha macam mana kita nak tahu? benda tu kita dah tahu. Tanyo alem nak? Ustaz Syafiq. Apakah yang kita dah tahu? Tanya ha, dah. Saya, saya tanya lah. <laughs> tanya ap, kalau kita nak buat satu tajuk, kita kena tahu apa yang kita dah tahu. Okay. Jadi soalannya macam mana kita nak tahu benda tu kita dah tahu? Macam mana kita nak tahu benda tu yang kita dah tahu? Oh. Katalah zakat kan? Kita nak buat tentang zakat lah contoh kan? Okay. Jadi untuk kita buat research tentang zakat, kita kena tahu apa yang kita dah tahu. Supaya kita boleh kaji apa yang kita tak tahu. Betul? Okay. Jadi soalan saya, macam mana kita nak tahu benda tu kita dah tahu? <laughs> apa ni? Masalah. Saja <laughs> sembang-sembang tu kan. Dia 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 macam ni lah doktor apa? Yeah. Uh, contoh contoh saya ambil contoh zakat lah contoh dekat kan. Ya yeah, ya. Yeah. Uh, kita nak buat kajian uh, benda yang kita tahu uh, untuk memudahkan kita lah kita kata kan. Ha, kita kena mula dengan apa yang kita dah tahu lah. Ha okey. Ha uh, uh, contoh macam ni. <laughs> saya ambil saya ambil uh, ni antara salah satu apa pilihan sayalah dalam nak nak pilih tajuk saya ni. Okey. Saya nak okay. buat uh, tajuk dia kesedaran uh, zakat pendapatan kepada pekerja sektor swasta. Bagus. Okey, tu antara salah satulah uh, option saya Ya. Yeah. Ha. Uh, okay. jadi saya dah tahu uh, apa yang kita tahu uh, uh, di sebaliknya uh, sektor kerajaan ni kita dah ada arahan wajib dan sebagainya macam-macam jadi kita tahu tu kerajaan ni tak berapa berat sangat untuk kita nak hadapi dia tapi sektor swasta ni kita ada kekangan-kekangan lah. seperti uh, tak ada paksaan daripada arahan wajib daripada mana-mana kerajaan dan sebagainya jadi uh, kita nak cari punca uh, kenapa kurangnya uh, kesedaran daripada Syarikat-syarikat pekerja-pekerja syarikat swasta ni Untuk mengeluarkan zakat pendapatan Bagus lah. Bagus Itulah dia research Kita nak tahu apa yang kita tak tahu lagi Ya Cuma soalannya Tadi Apa yang kita dah tahu tentang kesedaran Membayar zakat tu Okey. Apa yang kita dah tahu Apa yang, apa yang kita dah tahu Haa uh, macam kesedaran kesedaran dia macam mana kita kita nak kata macam mana uh, yang kita tahu kesedaran tu uh, dia mai apabila wujudnya apa kita kata apa benda-benda yang contoh kita kata dari dalam bentuk bentuk uh, ni lah promosi-promosi dan apa-apa benda yang Oh, kata yang, yang sampai lah, sampai contoh dalam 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 bentuk uh, ni lah uh, apa kita kata uh, agihan, agihan daripada zakat sendiri uh, yang kita bagi kepada orang-orang nampak lah kita kata apa yang kita buat dan apa yang kita tak buat kan mungkin daripada segi tu lah dia nampak pekerja bukan swasta ni, oh dia nampak duit aku ni pi kat ni kawan ni buat benda ni, zakat buat benda ni dan benda ni, benda ni. jadi situ uh, lahirlah kesedaran daripada apa mereka mereka tadi ni yang yang kurang kesedaran tu. Dari segi tu kot itu. Okay bagus bagus. Um, cuma kurang tepat. Uh, yang, yang tepat macam ni. Tajuknya okay. ialah kesedaran membayar zakat pendapatan. Mm -hmm. Ya, yeah? kesedaran untuk membayar zakat pendapatan. Itu yang kita tajuk dia. Uh, keyword di situ ialah kesedaran. Uh, Contohnya huh? kesedaran. Jadi, apa yang kita nak tahu ialah apakah faktor-faktor yang mempengaruhi kesedaran untuk membayar zakat pendapatan. Okey, faktor-faktor. Okay. Tapi dari soalan saya, apakah yang kita dah tahu tentang tajuk itu? Okey, apa yang kita dah tahu tentang tajuk itu? Kita kena buat literature review. Oh uh, itu, itu, kita itu. kena buat apakah kajian-kajian yang telah dilakukan oleh pengkaji sebelum ini berkaitan dengan uh, kesedaran uh, kesedaran membayar zakat pendapatan. Nah, kalau saya boleh cadangkan kepada Ustaz Syafiq ya, ya yeah. uh, ubah sikit tajuk tu daripada kesedaran kepada Kepatuhan. Kepatuhan, okey. Kepatuhan. Mm -hmm. uh, jadi kalau nak kaji tentang apakah yang kita tahu tentang kepatuhan membayar zakat pendapatan, nah, bolehlah baca kajian-kajian oleh Yusuf Haji Osman. Um, ada tak banyaklah dalam 30 lebih lah uh, research article uh, yang saya boleh bagilah. Okey, baiklah. InsyaAllah. Dan juga oleh pengkaji-pengkaji lain Kita kena kaji Apa yang telah dikaji oleh pengkaji lain Tentang kepatuhan uh, gelag Tentang gelagat kepatuhan uh, Pembayaran zakat pendapatan tak okay. nah, banyak lah Jadi jawapannya Macam mana kita nak tahu Apa yang kita dah tahu Apa yang kita dah tahu Berdasarkan apa yang telah dikaji oleh pengkaji lain Tentang tajuk itu Okey. <laughs> Jadi benda pertama kita kena bertitik tolak daripada what has been done by others. Apakah mm -hmm. yang telah dikaji oleh pengkaji-pengkaji sebelum ini. Nah, tajuk tu tajuk saya lah. Okey. Ada dah dapat eh, tajuk. <laughs> <laughs> Siapa yang lain nak cuba lagi? Nah, Mula cari tajuk, kemudian kita cari apa yang telah diketahui dan apakah yang akan dikaji. Dan apa yang akan dikaji mestilah apa yang belum diketahui kan. Jadi kita kena tahu dulu apa yang kita dah tahu. Baru kita boleh kaji apa yang kita tak tahu. Kita tak boleh kaji apa yang kita dah tahu. Apa yang kita dah tahu tak perlu dikaji. Hal itu uh, tiga tahun lepaslah. Saya sebut gitu. itu uh, ada seorang pelajar master nih uh, tiga empat tahun lepaslah. Saya kata uh, kita tak boleh mengkaji apa yang kita apa yang telah dikaji kita tak boleh buat sesuatu yang orang lain dah buat yang betul-betul sama dia kena ada benda yang sikit berbeza daripada apa yang telah dibuat. Jadi dia pun present apa yang dia dah buat. Dan saya kata benda yang kamu nak buat tu telah dibuat oleh orang lain. Jadi kamu gagal. You fail, saya kata. Lepas tu dia menangis dalam kelas. Lepas tu dia pergi report dekat <laughs> dia punya supervisor kata saya kata this is the fail uh, digitasi the fail Aduh. To... sebenarnya solusi ni senang je apa yang dia buat tu walaupun sama dengan apa yang telah dibuat oleh orang lain dia cuma perlu membezakan aspek-aspek tertentu bagi blend sikit je daripada apa yang telah dikaji katakanlah Uh, dari segi framework dia tu hampir sama dengan orang lain tapi dia lah sikit sebanyak bagi belain uh, Upama umpama kita nak buat rumah ha? <laughs> uh, jangan menangis ha? kita bagi belain pada orang lain dulu ha? dia yang tak bolehnya betul-betul sama Okey, contoh kita nak buat rumah kan. Ha? Kita nak buat rumah. Okay, kita tengok plan orang lain. Okey, Plan rumah A, plan rumah B, plan rumah C. Ha, itu apa yang telah dibuat oleh orang lain. Lah. Jadi tugas kita adalah mencari satu benda baru. Maksudnya, kita ambil plan rumah A, kita gabung dengan plan rumah B, gabung dengan plan rumah yang C itu, dan kita create satu plan rumah yang sebahagiannya sama dengan A, sebahagian sama dengan B, sebahagian sama dengan C. Last kali kita punya rumah tak sama dengan ketiga-tiga tu. Sebab kita campur. Jadi dia jadi tak sama. Yang tak boleh nak ambil sebiji macam A. Boleh faham tak? <laughs> Okey. Siapa tak faham tanya? Tak apa insya-Allah pelan-pelan faham eh? Sana boleh, sana. Boleh nak tak? ada sebenarnya ada dua tajuk. Ya ya, sila sila. Ada dua tajuk, satu berkaitan dengan microfinance lah. Ya. Di mana uh, dia lebih kepada dari segi time bound dia lebih kepada post covid punya microfinance. Kemudian eh uh, kepada eh uh, vacuum apa nama? Uh, satu eh uh, Uh, ai gap gap yang ada di antara uh, asnaf dan B40 asnaf ni macam contohnya uh, bila asnaf uh, lembaga zakat akan uh, memantau lah daripada sudut keusahawanan dan sebagainya namun apabila mereka ni telah pun mencapai hak kifayah maka mereka ni pun di tak boleh dibantu lah, oleh zakat sebabnya zakat ni hanya untuk asnaf saja jadi ada some vacuum yang ada dekat situ di mana mereka ini satu memang tak layak dan tak ada pengetahuan berkaitan dengan um, berkaitan dengan financing. Mereka tak tahu sebenarnya financing itu boleh buat macam ni dan sebagainya dan apa requirement kepada financing. Mereka tak tahu. Jadi ada gap di situ di mana bantuan-bantuan kerajaan me, me apa nama dia ada some eligibility eligibility requirement dia iaitu contohnya 6 bulan uh, current account uh, statement yang stabil. Uh, jadi itu pun kadang-kadang dia -kadang ada gap di mana ada yang ada ada yang tak ada lah. Jadi gap tu perlu di, di lah oleh sesuatu program. Uh, jadi mungkin di bawah kerajaan ke ataupun di mana-mana institusi untuk uh, untuk uh, kita uh, upayakan Daya upayakan uh, usahawan ni untuk dia layak menerima bantuan daripada kerajaan ataupun layak untuk mem memohon pembiayaan daripada pihak bank. Uh, jadi uh, fokus saya kepada uh, apakah yang yang apa nama uh, menghalang ataupun uh, apakah yang menghalang uh, pihak apa nama usahawan ni untuk Uh, mendapatkan ataupun dia nak jadi bankable lah. Istilah sekarang ni unbankable dengan bankable lah. So dia nak jadi bankable tu apakah perkara-perkara yang menghalang dia dan uh, dari sudut uh, recommendation kita akan mengupayakan dia lah dengan program-program ataupun apa yang boleh dia lakukan. Apa yang akan, apa yang menghalang dia daripada menjadi contohnya bankable kan? Ya. Yeah. Jadi uh... Uh, untuk menjawab persoalan itu, kita perlu data Betul Jadi uh, Ustaz Anwar cadang data jenis apa yang Ustaz Anwar akan uh, collect Daripada uh, Data, data uh, Data yang ada mungkin uh, data yang akan di ialah daripada usahawan uh, Usahawan yang telah pun grad, telah pun uh, apa nama eh uh, dah, dah dah bukan asnaf eh usahawan yang bukan asnaf daripada uh, Selangor. Uh, kita ada dah ada punya apa nama uh, dia punya potential eh koresponden tu dah Jadi uh, kita akan buat questionnaire dan kita akan tanya dia lah berkaitan dengan apa-apa yang uh, mungkin dia kata uh, tak kurang-kurang uh, program, mungkin dia kata uh, kurang pendedahan Ha, jadi, benda-benda tu yang akan kita rekodkan dan kita akan uh, buat kesimpulan lah daripada situ. Boleh, bagus, bagus. Boleh menggunakan uh, kita panggil open-ended questionnaire. Ya. Yeah. Uh, dan juga boleh buat uh, juga interview. Uh, interview tak semestinya face-to-face. Okey. Uh, boleh satu cara kita buat population, uh, kita buat sampling jadi kita buatlah soalan-soalan yang akan dia jawab kan. Kemudian boleh juga interview sebahagian daripada responden tu. Sebab kadang bila kita buat questionnaire kan dia punya kekangannya ialah jawapan yang dia bagi tu agak terhad. Apa yang kita tanya itulah kan. Tapi kalau kita interview dia kita boleh Dengar jawapan dia dan kita boleh tanya lagi, boleh tanya lagi, boleh tanya lagi. Dan selalunya kebiasaannya lah kalau interview ni, uh, jawapan dia lebih in-depth, lebih mendalam kan. Sebab kita boleh follow up dan bertanya tu lah. So, cuma kekangan interview ni, adalah kita tak boleh interview terlalu ramai lah kan. Sebab jenuh, jenuh lah kekangan masa kita kan. Jadi ya uh, jadi kalau koresponden tu berapa orang yang yang agak Okey untuk kita interview ataupun yang untuk sampling ni berapa orang. Hmm nanti kita akan belajar secara ah. ringkas, uh, kita akan uh, belajar kemudianlah secara yeah, ringkasnya, yeah. dia ada beberapa kaedah uh, pemilihan sampel dalam kuantitatif. Uh, antara yang paling famous ialah Krejcie and Morganlah. Dia ada kerisi dan mungkin kriteria untuk memilih sample size untuk memilih berapakah responden yang akan kita pilih. Ada ada kriteria dia. Uh, jadi berapa banyak tu bergantung kepada berapakah bilangan populasi. Popis, populasi di sini bermaksud kita kena dapat anggaran angka uh, bilangan uh, bilangan golongan yang uh, tergolong dalam B40 di Selangor. Nah, kena dapat angka tu. Uh, kalau anggaran pun tak apa. Bilangan golongan yang tergolong sebagai B40 di Selangor. Kan? Hmm. Daripada situ, contohnya katalah ada 5,000. Contoh kan? Hmm. Contoh 5,000. Jadi sampel sah dia berapa? Kalau kita akan pilih berdasarkan kerusi Emogen. Um, saya, saya agak dalam 200 macam tu lah. Nanti saya tunjuk dia punya table. Um, kemudian, kalau kita nak buat interview. Uh, interview, kita boleh guna. Dia panggil snowball sampling. Persampilan uh, snowball. Snowball ni. Apa ni Melayu dia buat tau snowball sampling snowball sampling ni simple je kita pergi tanya seorang siapa-siapa saja yang tergolong dalam B40 tu kita interview dia interview dia dan kita dapatlah maklumat-maklumat yang kita nak kemudian kita tanya dia siapa lagi ya kawan kawan tuan atau kawan puan yang B40 dia pun tunjuk. Ha, P rumah tu. Jadi kita tanya kawan tu pula. Sampailah kita rasa jawapan yang dibagi tu dah cukup. Uh, jawapannya bagi tu dah cukup kita berhenti. Mungkin tiga orang, mungkin empat orang. Jawapan yang sama je. Jadi kita boleh berhenti. Dekat saturation point dia kata. Dekat titik uh, tepu. Saturation point. Uh, jadi kebiasaannya kalau interview tiga empat lima orang je kalau uh, uh, apa ni questioner uh, dia lebih banyak lah mungkin dua dua tuh je tu lah lebih kurang nanti kita tentukan lah. satu tadi lagi satu tadi lagi pasal syariah agama lah kaitan dengan syariah non compliance dalam Islamic banking ni sebab kita dapati dari segi data ada bank-bank yang tidak melaporkan syariah compliance yang ada ini daripada annual NO report uh, bank bank masing-masing kita buat kajian beberapa bank jadi ada bank-bank yang tidak, dah, 2 dua tahun tak report tak ada, tak ada kes kaitan dengan syariah dan compliance jadi hipotesis kita mungkin uh, kaedah penentuan syariah dan compliance yang, yang agak Uh, tidak tepat yang diamalkan oleh bank-bank tersebut lah. Jadi yang ya, mungkin kita akan interview head of syariah bank-bank berkenaan lah. Bagus. Tajuk tu pun bagus. Ya. Yeah. Ya, yeah, tajuk tu pun bagus. Jadi uh, apa yang kita dah tahu tentang uh, tajuk tu, uh, mungkin kita boleh tengok uh, apa ni kita panggil, panggil bank negara punya syariah standard kan? Ya betul. Kita governance, policy document ya. Ah uh, ya. Yeah. Uh, policy document uh, tentang polisi uh, policy document pun banyak. Jadi kita nah. nak, kita nak tengok uh, satu je policy document. Nah, uh, tak ya tak ya tengok banyak banyak kan? Uh, jadi kita tengok polisi uh, policy dokumen kita kita katakan ideally sepatutnya untuk jadi uh, syarat, -syarat compliance kena follow this policy dokumen kan. Ya. Yeah. Kemudian kita baca lah laporan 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 uh, bank uh, laporan laporan ataupun research tentang uh, the compliance of banks kan. Bank mana yeah. comply, bank mana yang mungkin tak comply. Tapi tak comply ni risiko dia sangat tinggi ya. Betul. Bank kena comply. Dia kena comply, cumanya kadang-kadang bank ni dia uh, gunakan uh, some technique untuk tidak recognize dia sebagai syariah non-compliance. Jadi maknanya pemahamannya berbeza. Uh, dalam syariah ni uh, dia seolah-olahnya kalau kata benda tu masih lagi dalam perbahasan syariah, maka dia kira sebagai syariah komplain, lah kan. Uh, yeah. Ha, jadi dia fahaman uh, syariah komiti pun mungkin ada isu. Jadi fokus saya kat sini nak, nak uh, uh, interview head of syariah masing-masing bagaimana syariah komiti buat keputusan. Bukanlah korresponden kita tu syariah komiti. Yeah. Tapi uh, kita punya korresponden itu ialah uh, head of syariah lah yang mana jaga berkaitan dengan uh, pelaporan dan juga uh, syariah komiti punya decision making berkaitan dengan uh, isu, operational isu yang ada dalam bank berkenaan Ya, jadi datanya akan diperoleh berdasarkan interview lah Ya betul Interview dengan few. Uh, <coughs> jadi mungkin mungkin kita akan kecilkan skop contohnya bank-bank uh, yang uh, full flash islamic, malaysian full flash islamic contohnya dia ada tiga je Tata Bank Islam, Bank Muhammadat Dengan uh, MBSB Yang Ustaz nak fokus Compliance tu dari sudut uh, Apa? Dia pilih satu je uh, Dari segi pelaporan saja. Oh, pelaporan Ya yeah. hmm. Sebab Nak merujuk kepada uh, Syariah uh, Apa ni Standard yang mana satu Uh, dia ada satu, untuk pelaporan dia ada satu standard iaitu uh, ORION uh, Operational Risk uh, Integrated Network Iaitu yang uh, yang untuk pelaporan syariah non-compliance lah okay. uh, So kita akan zoom dalam requirement tu uh, Dari sudut uh, pelaporan dia uh. Bagus, bagus Dua-dua um, uh, pun boleh buat? Oh, Ya, yeah, ya, yeah. baik-baik, terima kasih betul nama-nama. Baik, uh, soalan daripada yang lain. Dia kena tanya ni, kalau duk dengar dia bimbang satgi uh, apa ni dia pernah berlaku kan. Lep, apa ni duk dengar je, lepas tu bila time nak buat nak tulis eh kan? tak tahu nak tulis apa. <laughs> Sebab tak tanya. Kan. Okey, silakan. Siapa nak tanya? Somaya? Assalamualaikum, Doktor. Assalamualaikum Allah. Sila, sila. Siapa oh, dia atas? Amirul. Amirul, ya. Sila, sila. Ah, Doktor, kalau macam tadi apa Ustaz Syafiq dia ambil uh, untuk pekerja swasta, kalau saya kecilkan skop dia lagi maksudnya saya ambil untuk uh, di tempat saya bekerja saja boleh ke doktor? Uh, tempat bekerja tu di mana? macam uh, saya kerja di TNB. So kalau saya ambil untuk TNB boleh ke? Ataupun dia kena macam kena luas lagi. Macam-macam. Nah, uh, eh dia kena luas lagi. Luas lagi eh. Atau pun masih... hmm. macam mana? Uh, kalau bukan TNB ataupun saya ambil di kawasan ya uh, penduduk saya duduk di taman boleh ke nak uh... buat, nak buat tu tentang kepatuhan zakat pendapatan ke hmm. kepatuhan zakat uh, peniagaan ke uh, atau zakat. Zakat. Uh, zakat pendapatan jenis zakat zakat pendapatan pendapatan okey uh, kalau zakat pendapatan uh, kita kena pilih contoh eh contoh um, penjawat awam di mana Contoh kan, kita boleh skop kepada satu tempat boleh. Contoh penjawat awam di mana. Satu cara nak bagi manageable, kita skop kat tempat lah. Contoh penjawat awam di daerah Kulim, contoh. Ataupun penjawat uh, swasta, private, dia panggil private employees, pekerja swasta uh, di daerah Kulim. Ha, tu contoh. Tu satu cara lah. Kita scope kepada satu tempat. Eh. Kan? Satu cara lagi. Kita... Ha, lah, lah. tempat tu, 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 tempat tu, yang pasal daerah ni kan. Kalau lebih kecil pada tu lagi macam contohnya di mukim, di apa nama kampung ke taman. Dia begini. Mana-mana pun tak apa. Cuma nanti bila examiner tengok, dia akan tanya soalan ni. Pasal apa buat di taman? Macam begitu. Pasal apa buat di mukim? Pasal apa buat di daerah? Apa saja tempat yang kita fokus, soalan tu akan ditanya. Dan uh, as long as kita boleh jawab, okeylah. Dan kita kena tunjukkan a uh, kepentingan dia, kenapa dia jadi signifikan untuk kita buat di situ. Uh, biasanya peringkat master ni tak perlulah kita fokus satu negeri sebab dia akan jadi besar dan tak manageable. Kita ada masa 4 bulan je nak buat. Biasanya kita pilih satu tempat ataupun satu daerah. Uh, tapi yang pentingnya, examiner akan tanya, kalau kita buat di taman. Pasal apa buat di taman tu? Ha, oh, itu benda yang kita kena fikir. Maknanya, mak maknanya betul, kalau macam contohlah, uh, di Kedah, dekat pendapatan, uh, mungkin ada data berkaitan dengan distribution ataupun kutipan di setiap daerah. Jadi, kita pilih daerah yang paling rendah ataupun daerah yang paling tinggi. Okay. mungkin dari yang segi duduk paling tinggi itu, kita nak tahu lah sebab apa yang dia tinggi kan sebab apa yang yang rendah tu ialah dia dapat dia bayar zakat rendah. Ha jadi itu mungkin justifikasi yang okey juga untuk menentukan uh, kawasan ni kan doktor. Okey betul betul. Uh, as long as kita ada jawapan. Kalau dia tanya eh, kenapa pilih di Kulim? Ah ha, contohlah kan. Katalah kita dapat tahu oh kepatuhan zakat pendapatan di Kulim paling tinggi dengan Kedah ni. Contohlah kalau kita ada data tu kan Itu ha, boleh ha, makna As long as kita boleh justify kenapa kita pilih tempat tu Kalau paling tinggi pun tak apa Paling rendah pun tak apa ha, Kalau paling tinggi kita nak tahu pun siapa Kepatuhan tinggi pun siapa, ramai orang banyak Kalau rendah pun siapa, ramai orang tak banyak <laughs> ha, Jadi untuk master ni macam tu je Haa as long as kita boleh justify. Tapi kalau kita pilih pilih taman kan, eh, payah sikit kita nak justify. Kita tak boleh kata, oh saya pilih taman ni sebab saya tinggal di taman tu. Itu tak boleh. Dari akademik tak boleh. Kita kena ada justifikasi yang berbentuk akademik lah. Macam Sa kata tadi, ha, boleh lah. Contoh kita pilih tempat tu kerana di situ kepatuhan dia tinggi. Jadi kita nak tahu apakah faktor-faktor yang menyumbang kepada kepatuhan yang tinggi di kalangan uh, zakat di situ. Satu cara lagi kita nak kecilkan, uh, kita boleh pilih contoh zakat pendapatan. Kita boleh pilih di kalangan guru saja. Uh, contohnya. Ataupun di kalangan apa lagi ya? yang yang senang mana? Kita cari yang yang senang. Guru, uh, penjawat awam, penjawat awam yang um, di, di sesuatu kawasan, kan? Dan untuk master ni, kita kena skopkan. Macam mana kita skopkan terpulang. Kita boleh skopkan kepada golongan ke, uh, sebilangan kecil, contohnya guru ataupun apa lagi, uh, pekerja uh, Pekerja apa? Pekerja bawahan. Contoh, pekerja bawahan. Oh, pekerja bawahan tak boleh buat. Sebab mereka memang tak, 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 tak perlu banyak zakat kan. Uh, pekerja uh, golongan profesional contohnya. Uh, jadi uh, cara untuk kita justifikasi itu penting. Dalam research, Uh, selagi kita boleh justify maka kita okey as long as we can justify apa yang kita buat ha uh, itu je boleh ya a taj syazril ada okay, soalan lain Silakan so, ya Ustaz so Isu. So, ah ya. Ah mungkin saya pun baru baru terlibat eh. Kalau mungkin nak tanya pandangan doktor lah untuk kalau-kalau ada cabaran idea. Sila sila. Uh, ni uh, Dr. Irfan datang ke Zakat Kedah lah. Uh, Irfan ah, Syafi. Dr. Irfan Syafi. Ya, ya Dr. Irfan Syafi. B. Ah uh, ya, Lepas tu bila dia tengok scoreboard kita tu Dia tanya collection to distribution ratio uh, Zakat Kedah uh, Berapa dah macam mana dia tanya kan Berapa lah dia tanya Good uh, question kemudian, bila, huh? Jadi bila dia tanya tu Dan kajian-kajian kat Malaysia tu Bila saya tengok adalah Berkaitan collection to distribution ratio tu Jadi bila yeah. dia kata kajian ni Dia akan kata effectiveness Effectiveness uh, agihan berdasarkan collection yang ada Oh Jadi, menarik kalau 0.8 ataupun 80% kat atas tu cemerlang lah dia kata. Menarik. Aa, jadi saya nampak ke arah tu lah kemungkinan kajian saya tu. Berdasarkan aa, di lembaga zakat kita, kita tengok aa, ratio tu atau connection dengan distribution ratio di zakat kedah lah. Uh, kita nak dalam 4-5 tahun ni sebelum ni kan. Ataupun kalau nak lebih luas, perlukan saya ambil nilai-nilai juga tu. Dia kalau data hmm. tu senang dapat dan kita boleh manage kita boleh buat comparative study contohnya kita ambil data daripada hmm. ASN satu kemudian kita ambil hmm. uh, daripada lembaga zakat satu sebab kalau as long as data tu kita boleh dapat dan kita boleh manage untuk buat dalam masa 3 4 bulan uh, hmm. sama -sama kalau kita buat comparative study contohnya Uh, boleh contact basnas kan depa ada tak data collection dengan distribution kalau ada saja untuk buat yeah. kajian tu kan ya yeah. uh, macam kedah pun kalau ada data sekejap ja jadi saya yeah. menarik kalau kita buat comparative study antara basnas dengan Lembaga zakat negeri kedah kemudian okay. mungkin data untuk 5 6 tahun kan tak tahun untuk lima hmm. tahun kebelakang ke, kah, enam tahun kebelakang ke. Sebab kalau kita guna data sekunder, dia tak ada masalah, dia sak je boleh buat kan? Ya, betul. Hmm. Jadi cadangan saya tu InsyaAllah saya cuba nak ni tajuk tu lah baru terfikir tu. <laughs> oh, elok lah tajuk tu. Saya, saya okay. biasalah bercakap dengan Doktor uh, Dr. Irfan tu tapi bercakap eh, online lah. Dan Itu saya, dia sekarang ni. Saya seronok yeah. cara dia berfikir tu. Sebab dia sentiasa Betul. ada idea baru. <laughs> Betul. Dan dia cadangkan uh, collection dengan distribution ratio tu kita buah dalam zakat untas tu lah. Uh, kita punya scoreboard tu lah. Ya. Yeah, yeah, uh, sebab isu dia orang kata zakat kutip dan agih tak ada. Ha, jadi kita akan ni lah kita tengok um, macam mana yang ratio tu yang ada cemerlang atau tidak. Ha, kalau kutipan sebenarnya kita takkan agih 100% pada tahun tu sebab kebanyakannya kutipan pada bulan Disember tu hujung tahun tu masa tu dah tinggi kan. tapi paling tidak pun kita boleh dapat ratio sama dalam 80% atau 90% agihan sudah berlangsung pada tahun yang tersebut. Ya. Yeah. Uh, so yang, yang yeah. penting yang penting rasio untuk tahunan lah. Kalau rasio untuk bulanan tu dia tak berapa tepat kan. Tak tepat. Dia yang tahunan lah. Bila hujung tahun kita tengok yang tahun tu lah laporan ketipan yang ajar pada tahun tu yeah lah. Ya Tapi so, tapi dah uh, Ustaz tu kena tolak yang bahagian amil dulu lah kan. Amil lah. No? Amil uh, punya. Amil <laughs> punya dia, dia distribute kita akan distribute tujuh per lapan sahaja daripada uh, duit yang dikutip kan? Tujuh per lapan. Jadi kalau amal pun sebenarnya agihan juga kepada amal pun. Ya, jadi maknanya bila kutip saja terus agih amal satu per lapan tu, kira dah agih lah kita kata kan? Hmm. Ah, ah ya, juga, agih juga. Betul lah, ya. agihan juga lah tu. Ah, jadi ah. bila bila apa nama kita punya uh, ratio tadi, kita punya percentage tadi is uh, uh, contohnya 100% pun boleh capai sebenarnya. Kalau dengan kita tol, kita include uh, Amel amal tadi. Tapi sebenarnya Ustaz, dia tak akan capai 100% sebab pada 31 Disember tu masa tu lah kadang-kadang kat PPZ wilayah pun hampir puluh juta malam tu. 31 Betul, Disember. Betul, ya. eh, tapi tapi benda berlaku bers, uh, sama setiap tahun. Tiap tahun pun benda yang sama oh. iaitu Disember dia akan spill over masuk next year kan Betul eh Ha jadi benda 62 tu maknanya boleh fokuskan kepada satu isu lah isu uh, agihan uh, apa nama dana pada bulan Disember ha contoh Okey Ha hmm. Betul, hmm. Boleh boleh hmm. Kalau nak buat mesti yang isu Disember saja pun boleh kan Dr Esok Uh, Saya sarankan kita buat macam satu additional objective. Jadi, wow. additional objective tu kan kadang orang buat tiga ataupun empat kan. Hmm. Jadi, kita kena clear. Additional uh, objective nombor satu tu apa? Nombor dua apa? Uh, mungkin nombor dua atau nombor tiga tu boleh tengok isu yang uh, boleh dibangkitkan. Uh. Yang okay. bulan Dezember lah. Baik, kata. Alhamdulillah, terima kasih saya tengok BASNAS dia dia banyak kajian tentang research yang agak kreatif yang kita tak terfikir. <laughs> jadi boleh boleh rujuk juga publication oleh BASNAS kalau pergi kepada BASNAS punya website depa ada beratus-ratus banyak research yang depa buat hasil daripada apa ni seminar yang dipebuat lah jadi dia ada collection of proceedings, collection of journals dalam Basnas tu, jadi kita boleh tengok dan uh, menarik lah boleh boleh guna pegawai di Basnas tu juga sebagai salah satu responden salah seorang responden untuk kita interview. itu uh, kita terbenarik lah objektif dia untuk kita buktikan kepada awam eh, kepada publik bahawa agihan zakat ni sebenarnya uh, memang sampai memang sampai kepada asnaf lah. Memang zakat tu diagihkan dengan dengan maksimal lah. Ya. Baik betul, Terima kasih. Uh, cuma satu soalan uh, lah Dr. Uh, ya. Soalan ni ini sebab saya baru belajar apa ni tadi doktor ada sebut perbezaan dissertation dengan thesis. Uh, kalau journal ni macam mana doktor dia apa yang perbezaan antara thesis, journal dengan dengan dissertation ni lah ada beza okay. atau macam mana doktor? Bagus. Uh, journal ni saya uh, sedang nak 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 explain tentang journal ni kemudian. Uh, tapi sahaja ni uh, journal ni begini. Apa beza disertasi dengan uh, dengan jurnal? Uh, disertasi tadi saya dah ceritakan kita ada lima bab. Eh. Bab satu, introduction. Chapter one, introduction. Chapter two, literature review. Bab dua, sorotan karya. Uh, bab tiga, kaedah penyelidikan. Research method. Bab empat, uh, research findings. Penemuan kajian bab lima uh, recommendations and conclusions a discussion discussion recommendations and conclusion diskusi ataupun perbincangan hasil kajian uh, discussion recommendation and conclusion itu bab lima kebiasaannya untuk masters 40 50 muka surat macam itulah. Okey. Manakala artikel pula hanyalah 7 8 muka surat. Uh, dan dia ada poin-poin dia lah. Kebiasaannya bila kita siap disertasi itu kita akan kopi. Uh, copy, kita akan petik ya eh, daripada disertasi yang kita tulis tu kita akan petik poin-poin-poin dia ada tujuh lapan poin yang kita petik dan jadikan dia dalam tujuh lapan muka surat saja. Dan saya akan ceritakan uh, dalam kuliah akan datang. Bagaimana kita nak transfer daripada disertasi, daripada research itu kepada artikel jurnal. Ada uh, dia ada satu tajuk. Uh, how to transfer from your research Research ni kalau master kita panggil disertasi lah. Kalau PhD kita panggil tesis. Tapi setengah universiti dia terbalik. PhD dia panggil disertasi. Uh, tapi tak apa. Semua tu research. How to transfer uh, your research into journal article. Uh, dia ada satu tajuk tu. Nanti insyaAllah saya terangkan uh, dalam kuliah akan datang. Ramai orang confused apa dia disertasi, apa dia research. ah uh, sorry, apa dia disertasi, apa dia thesis. Benda ni khilaf, ha? benda ni khilaf. Ada orang kata macam tu, ada orang kata macam ni. Tapi bagi saya, simple saja nak membezakan antara disertasi dengan thesis. Kalau uh, program itu dia mix mode. Macam kita ni dipanggil mix mode sebab kena ambil uh, kelas dan kena buat research. Yang tu kita panggil dissertation. Okay? Tapi kalau program itu berbentuk fully research. Dia tidak ada coursework. Buat research je. Uh, ada setengah program dia buat uh, by research. Master's by research. PhD by research. Tak ada coursework. Maka yang tu kita panggil thesis. Itu uh, pendapat saya lah. Tapi dah hilang. Okay boleh tak? So, so, nanti kita ada satu sesi lah untuk itu. How to transfer? Okay, Tapi kena siap, kena ada dulu lah benda-benda tu. Nak buat artikel ni mudah saja kita copy paste saja daripada research kita untuk menjadi dalam bentuk artikel. Kebiasaannya, kebiasaannya. Um, dua tiga hari je nak buat satu general artikel tu baru ni baru ni ada orang uh, uh, WhatsApp saya kata prof tak nak tak nak present ke dekat uh, seminar kita orang ni kereta huh? seminar apa bila deadline dia untuk hantar general uh, bila deadline untuk hantar jurnal artikel? Dia kata tiga hari lagi. Dia kata tak apa, esok saya hantar. Ataupun lusa saya hantar. Jadi saya pun ambil masa dua hari, duduk lusa tu. Dua hari selepas tu saya pun hantar. Hantar kat email. Lepas tu dia telefon saya. Oh, Prof, kami dah dapat dah. Dua artikel yang Prof hantar. Lepas tu, saya tahu Alhamdulillah, terima kasih. Boleh nak lah, saya present lah. Saya tahu buat video. Jadi, ha, dia tanya saya, boleh tak nak tanya satu soalan? Saya kata, boleh. Tanya banyak soalan, tak apa. Dia kata, macam mana boleh buat dua artikel dalam masa dua hari? Saya <laughs> kata, oh, waktu rahsia. Saya kata, tak apa lah, saya kata, tak saya dah ada research, kebetulan research saya dah siap. Research tentang Islamic Social Finance. Jadi saya dah ada template untuk buat jenis artikel. Jadi saya copy paste je lah daripada research yang dah siap kepada template artikel jenis dia. Dua hari saya boleh buat dua jenis artikel. Jadi itulah cerita dia. Lepas tu dia bising. Dia pergi apa? Wah, hampa tahu Profesor tu dia dia buat dua artikel dua hari ya. Dia tak tidur ke malam. Ha, jadi lepas tu kata macam tu lepas kata saya cekap buat uh, jenak artikel pada benda tu dah ada. Tapi kalau tak ada research Lepas tu terus tulis jenis artikel, sebulan, dua bulan pun tak siap. Benda dah siap kita nak copy paste je. Nanti saya ceritalah teknik dia no? macam mana. How to transfer from your research to general article. Okay. Baru satu slide ni. Ada <laughs> baru dua slide ni. Okay. Bila kita sambung. No? What is a research? Okay. Jadi research ni dia ada dua jenis. Satu kita panggil pure research satu lagi panggil applied research dan satu lagi dipanggil experimental development research tapi kita nak discuss dua sekolah dua ni pun kena pure research dengan applied research kajian tulen dan kajian gunaan pure research kajian tulen sengaja orang dipanggil fundamental research okey yang kedua dipanggil applied research. Apa beza dia? Eh, dia tak cerita. Tak cerita saya cerita sini. Apa dia peer research? Apa dia applied research? Cara ringkas, peer research ni adalah satu kajian uh, yang uh, extend the boundary of knowledge. Jadi uh, kajian tulis ni adalah satu kajian yang uh, extend atau meluaskan sempadan pengetahuan. Nah, apa dia? Jadi dalam pure research ni apa yang penting ialah kita perlu tahu apa yang telah diketahui supaya kita boleh uh, meluaskan sempadan pengetahuan itu pertama kita kena tahu our boundary of knowledge our boundary of knowledge maksudnya apa yang telah kita tahu dan apa yang telah kita tahu tu berasaskan kepada apa yang telah dikaji ramai orang confused kan? apa yang dah diketahui itu dia kata uh, apa yang kita ketahui itu apa yang saya ketahui ya oh bukan situ <laughs> what is known is not what you know apa yang kita ketahui what is known apa yang diketahui is not what i know is not what you know okay apa yang kita ketahui dipanggil boundary of knowledge boundary of knowledge maksudnya kajian-kajian yang telah dilaksanakan dalam bidang tersebut research that has been done in one particular topic or one particular area itu dipanggil boundary of knowledge jadi pure research ni, pure research attempts to expand the boundary of knowledge, meluaskan sempadan. Maksud sekarang kata kita tahu banyak ni, dengan kita buat kajian tu, uh, uh, sempadan pengetahuan tu akan menjadi semakin besar. Okay, membesarkan to expand to extend the boundary of knowledge. Uh, itu uh, pure research. Applied research, kajian gunaan pula, dia <coughs> bertujuan untuk mencari penyelesaian kepada suatu masalah dunia sebenar. Okay. Applied research attempts to find solutions to a real world problem. Okay. Saya ulang. Uh, applied research attempts to fun solutions to a real world problem kajian gunaan bertujuan untuk atau cuba untuk mencari penyelesaian kepada persoalan dunia sebenar jadi untuk buat applied research dia kena ada masalah dia kena ada masalah yang berlaku dalam dunia sebenar. Real world problems. Kena cari apa dia masalah. Kalau tak ada masalah, tak boleh buat applied research. Tak perlu buat applied research. Kena ada masalah. Jadi tujuan applied research ialah untuk mencari penyelesaian kepada suatu masalah yang berlaku dalam dunia sebenar. <tuh> Peer research pula, masalah yang wujud dalam peer research ialah research gap. Apa dia research gap? Research gap ialah satu gap, satu jurang antara apa yang telah diketahui dengan apa yang belum diketahui. Dalam apa-apa tajuk, dalam apa-apa bidang pengajian dia ada boundary of knowledge apa yang telah dikaji dan pure research ini bertujuan untuk mengkaji apa yang belum dikaji dan benda tu belum dikaji, belum diketahui dan ada significance untuk dikaji Okay, dalam peer research nak mengkaji what is not known, apa yang belum diketahui, dan the significance of doing the research. Kenapa pentingnya kita kaji? Kita tak boleh kaji sesuatu yang tak penting. <laughs> kita kena tunjuk justifikasi kenapa benda tu belum diketahui dan kita ingin mengkaji dan kenapa perlunya dikaji. Okey. Soalan Dalam dunia sebenar perbezaan antara pure research dengan applied research kadang-kadang kabur. Kadang satu kajian tu eh dia nampak macam pure research dan dia juga adalah applied research kadang dia ada combination kadang dia memang betul betul pure research kadang dia memang betul betul applied research jadi bagi saya pure research dan applied research ni adalah dua school of thoughts yang berbeza. Dua cara pemikiran yang berbeza. Yang mana kadang-kadang ada khilaf, ada perbezaan pendapat um, yang membuatkan apa satu pihak pure research dengan satu pihak applied research. Uh, tidak dapat uh, Agreement uh, Tak boleh duduk semeja lah Orang priorisasi dengan orang Applied research uh, Are in disagreement hmm, Tak boleh Berbeza pendapat uh, Dan nak kata apa hmm. Berbeza pendapat kalau satu pihak tak faham uh, pemikiran pihak yang satu lagi dan pihak satu lagi pun tak faham pemikiran pihak yang satu lagi maka disagreement tersebut akan terus wujud. Okey. Saya, saya cakapnya orang oh, faham, Doktor. Tak faham boleh tanya orang. Lah. Ustaz Syarizan mana boleh faham boleh ke? Eh? Alhamdulillah doktor boleh faham. Tak faham boleh tanya. Insya-Allah. Saya bagi satu contoh eh. Ini contoh sebenar eh. Ada seorang tu dia buat kajian contohlah faktor-faktor yang menyumbang kepada peningkatan kutipan zakat pendapatan. Okey, tajuk dia. Faktor-faktor yang menyumbang kepada peningkatan kutipan zakat pendapatan di negeri Kedah. Okey. Dan dia cadang nak buat tajuk untuk master. Master in Management okay, by Research. Examiner dia orang management. Okay. Kemudian dia pun cerita lah peningkatan zakat pendapatan, peningkatan kutipan zakat pendapatan di Negeri Kedah agak memberangsangkan dan kajian ini bertujuan untuk mengenal pasti, menganalisis faktor-faktor yang menyumbang. Kemudian, examiner itu tanya, where is your problem? Examiner itu daripada applied research. Where is your problem? Dia kata, The problem is we do not know what factors or what are the determinants that contribute to the increasing collection of income zakat Dia kata masalahnya dalam research ini kita belum mengetahui faktor-faktor atau penentu-penentu yang menyumbang kepada peningkatan zakat pendapatan tinggi kedah. That's not a problem. Tu dia dia marah. That's not a problem. Your problem statement has no problem. Tu dia. So bagi examiner tu, problem mesti adalah sesuatu yang bermasalah. Peningkatan dalam zakat pendapatan bukan masalah. Dia kata, your problem statement has no problem. Maknanya dia main pada school of thoughts, applied research. Tapi di segi pure research, problem adalah sesuatu yang belum dikaji. Problems adalah sesuatu yang tidak diketahui dan signifikan untuk dikaji atau diketahui. Jadi apabila zakat kutipan zakat pendapatan meningkat okey kita tidak mengetahui faktor-faktor yang menyumbang kepada peningkatan dan kita ingin mengkaji kerana itu adalah signifikan untuk mengetahui penentu-penentu kepada peningkatan zakat pendapatan maka dari sudut pure research itu adalah problem. Problem dari sudut pure research adalah something that is not known and needs to study. Sesuatu yang kita tidak tahu dan perlu atau kita perlu tunjukkan pentingnya untuk kita ketahui. Manakala problem dari sudut applied research ialah problem yang mesti wujud dalam dunia sebenar yang memerlukan penyelesaian. Jadi dua cara berfikir yang berbeza. Okey, tahu mana arah ni? Baru slide nombor tiga. Okey, Sil silakan bertanya Hanisa Nur Atika. Saya risau ni kalau tak tanya ni. Okey saya berhenti 2-3 minit untuk pertanyaan sebelum kita sambung. Okey berapa dah ni? Sila. Soalan, soalan. Saya cakap seorang ni. Sepuluh, lapan belas minit. InsyaAllah kita akan berhenti pukul sebelas. Assalamualaikum. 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 Nak tanya berkenaan uh, Dia untuk kalau kita buat research ni untuk mencari uh, dia macam problem statement kan maksudnya kita mencari penyelesaian saya yang kepada masalah kan macam Prof cakap tadi kalau macam peningkatan kutipan zakat tak ada bukannya problem statement pula kan bukannya problem dari sudut Plot nah, research dia oh, bukan problem dari okay. sudut applied research. Tapi dia problem dari mm -hmm. sudut pure research. Oh, okey okay. Dia, mas, dia, dia salah satu lah yang kita akan ambil lah maksudnya kan? Itulah kalau examiner tu daripada applied research, dia akan marah lah. Mm -hmm. Dia kata eh, tak ada masalah pun. Mana masalah? Sebab nah. Dia dah mm. Dia nak kaji pasal apa? Tak payah kaji. Oh, dia marah. Hmm. Pasal dia daripada applied research. Kalau examiner tu daripada pure research. Dia kata, oh very good. Kita belum tahu hmm. lagi. Apakah yang menyumbang kepada peningkatan zakat pendapatan. So dia akan setujulah. Ha, itu puan yang saya nak cerita. Kalau isu tadi tu. Peningkatan zakat pendapatan. Orang. Uh, applied research, dia akan kata, mana masalahnya? Tapi orang punya research, dia kata, dia setuju lah. Nah, dia kata, okay, masalahnya ialah eh kita tak tahu lagi. Jadi kita perlu kaji lah faktor-faktor yang menyumbang kepada peningkatan zakat pendapatan. Okey, Prof nak tanya. Kalau macam saya kan, saya kerja kat Kangak kan. Hmm ah ha, kan ada hospital wakaf tu yang uh, wakaf hemodialysis tu Ya dia ha, ya. bro ha. dengar dengar ya, ha, ha. macam saya ke, kalau saya saya nak buat kajian KAP kan uh, knowledge attitude practice okey ha ha pengetahuan singkat sikap dan tingkah laku terhadap wakaf kesihatan lah di kalangan petugas kesihatan okey tak Prof macam tu Petugas kesihatan tu ada berapa Berapa eh? maksudnya berapa orang oh. oh kalau kat situ banyak ah oh, bro a uh, lebih daripada 300 orang lah. hmm. tapi takkan tak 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 ambil semua aku mungkin dalam 100 orang tu boleh ke a uh, tak sampai 100 orang pun nanti kita nanti saya tunjukkan uh, kriteria untuk menentukan uh, sample size ah uh, boleh boleh saya tanya Aha. berapa Tem orang tu sebab kita nak hmm. kita nak ramai Maksudnya, ha. Kalau ramai uh, boleh Ramai ha, lebih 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 daripada 300 orang lah Kalau petugas kesihatan semua daripada pelaksana sampai lah kepada management lah Bagus, bagus boleh buat ha. Cumanya, ha. cuma uh, Bila nak pilih tajuk tu cadangan saya ialah uh, Okay tajuknya ialah kita nak tengok knowledge, attitude dengan ha, ah Macam Uh, sumbangan depa lah kalau dia ada faham uh, depa bagi sumbangan nak macam tu kan praktis lah kan? maksudnya uh, contribution tu no? ah uh, praktis kan contribution lah no? jadi kalau nak bagi siap cepat lah, nak buat thesis yang baik cuba tengok uh -huh. ada tak kajian-kajian yang menggunakan uh, model itu model knowledge attitude contribution tu. Ah uh, tu saya kata, uh -huh. kata kita kena kaji apa yang telah dikaji berkaitan tu. Hmm. Jadi kalau ada yang tu, hmm, memang tidak ya, lah tesis tu. Dia isu oh. dia, kalau kita pilih tajuk, okey. contohnya kita nak kaji knowledge, attitude, contribution tu. apa tu, eh, kita cari tak jumpa lah kajian tentang tu. Oh, yang tu kita akan jadi tengah jalan tu kita akan start cemadong. Kalau pertengah nak buat macam mana, kita akan jadi pening. Uh -huh. Tapi tapi kalau kita tengok, ada, ada orang buat kajian tentang tajuk itu uh, nak tengok dari segi knowledge, attitude, contribution, lagi apa lagi kan. Uh, yeah, yeah. Dah dibuat di tempat lain dah ada dah contohnya tiga empat atau lima kajian oh, yang tu yang tu memang memang A lah memang memang boleh dibuat lah dan boleh dibuat dengan cepat dan dan uh, baik lah. Oh sebab yang saya baca pun sebelum ni macam ada yang kajian mengenai uh, peranan management dalam pengurusan wakaf. Ah, Okey. Ha. Dan tengok macam mana kajian tu dibuat? Oh, okey okey nanti saya uh, baca detail lagi. <laughs> hmm kita nak tengok macam mana dia buat. Dia guna questionnaire ke kalau dia guna questionnaire kita nak tengok uh, item-item soalan-soalan yang dalam questionnaire tu. Okey maksud kita, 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 kita daripada si question A tu kita boleh uh, ambil jugaklah kan kalau boleh. boleh. Kalau semua kan. Uh, okay, okay. Point, point, card master ni kita adapt dan adopt. Maksudnya kita ambil, lepas tu kita modify sikit, sikit lah. Okay, okay. Ha, yang tu paling mudah. Kalau dapat macam tu, settle. Memang boleh buat. Uh, okay, okay, baik. Masih bro. Uh. Sama. Bila si nak buat questionnaire cadangkan tu lah. Tengok kajian-kajian yang lepas. Yang dibuat kata dengan tajuk itu tu. Uh, jadi Supaya nanti bila Time kita nak buat questionnaire uh, Kita nak Distribute questionnaire uh, Dia jadi cepat uh, hmm, okay, okay Nak buat questionnaire tu Sebenarnya satu proses yang Sangat Susah uh, Buat dia ada proses-proses Dia Kalau kita nak buat sendiri Dia kita kena melalui empat empat step tu yang nanti saya cerita lah. tapi kalau kita adapt dengan kepada orang alhamdulillah settle dia tak payah pening-pening uh, nak nak buat step step face validity content validity uh, reliability uh, empat step tu uh, kita tak payah buat uh, kalau kita okay. Kalau so, kita nak buat questionnaire sendiri kita kena melalui empat step tu tapi kalau kita dah jumpa kita adopt adopt pada orang lain ah uh, yang tu mudah itu mudah masih masih dulu kalau kalau kita dah jumpa so, uh, question A tu kan kita akan ambil maksud dia kita akan letak sebagai macam mana tu rujukan dia kan macam mana tu betul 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 dalam oh. dalam bab 3 kita akan cerita tentang uh, dia panggil Questionnaire Development Pembentukan okay. Soal so asli didik Dia ada satu subtopik lah. Questionnaire Development pembentuk Pembentukan soal asli didik master ni saya selalu cadangkan Kalau nak buat questionnaire um, Kita tulis je Questionnaire yang orang lain pernah buat Lepas tu kita kata Adapt Adapted and adopted from kawan tu Nama dia okay. dan tanda dia jadi kita mudah lah, siap lah questionnaire kita. Sebab kita tak buat sendiri. Kita adapt dengan adopt daripada orang lain. Ya, nak, tapi kita kena tulislah kita adapt dan adopt daripada siapa. Dia ya, macam macam ha, literature review juga maksudnya kan? Uh, literature review bab dua. Ha. Uh, uh, literature review biasanya kita tak tak tulis detail kita cuma tulis kajian tu uh, nak kaji apa dan apa penemuan dia simple je kajian oleh Yusof Haziq Osman 2019 mengkaji apa dan apakah penemuan dia simple tapi kalau kita nak adopt adapt dan adopt questionnaire ni kita ambil balik questionnaire dia kita tunjuk apa item yang telah digunakan oleh si Fulan dan kita tulis di situ kajian ini adapt and adopt item yang telah digunakan oleh si Fulan jadi settle lah, lah kita. kita dah ada questionnaire dan kita tak buat questionnaire sendiri kita adapt dan adopt. Jadi, bila kita habis menulis, untuk masa ni kita akan bagi kepada examiner. Examiner baca tengok adapt dan adopt, lulus ya. Okay, terima kasih, Prof. Ya, sama. Isunya kalau kita buat questionnaire sendiri, lepas tu kita seronok sendiri, buat questionnaire sendiri, syok sendiri lepas tu pi distribute syok sendiri hak tu masalah bila buat questionnaire sendiri uh, dia kena melalui empat uh, mesti melepasi empat step uh, untuk menguji kesahan validity dan juga reliability yang tu kita akan discuss dengan lebih detail lah. Okey. Sampai baru baru slide ke berapa? Ketiga ni. Uh, hari pertama ni letih lah. Letih cepat lah. Okay, kita perhabis slide ni. Ya okay, social research. Bidang Islamic Finance ni. Dia dipanggil sebagian pada bidang social research. Social research ni maksudnya kajian yang berkaitan dengan sosial lah. Makna objek yang kita kaji tu berkaitan dengan sosial, berkaitan dengan manusia, berkaitan dengan interaksi sesama manusia, persepsi manusia, itu ha, social research. Jadi kita punya lab, kita punya makmal tu ialah manusia. Okay, social research produces knowledge. Yeah, as per the research, too, they knowledge. Uh, and helps us come to understand the social world and our place in it. Okay, social research ni membantu kita untuk memahami dunia social dan. tempat kita dalam dunia sosial. Social research has developed as a way of building knowledge that promotes agreed upon practices within the research community that help us avoid the limitations and pitfalls of other ways of knowing. The personal beliefs we have developed from other sources, experts, culture, personal experience may be the impetus for our interest in a topic for a research project. However, the knowledge produced in this rigorous social scientific manner may support or refute those personal beliefs. Dia kata, kita ni dalam dunia ni, ada banyak beliefs. <coughs> beliefs di sini tak semestinya terhad kepada kepercayaan agama. Belief di sini maksudnya opinions. Kita ada banyak pendapat-pendapat. Kalau kita tengok hari ini pun macam-macam lah. netizen se, netizen pendapat sana pendapat banyak pendapat. Okay. Pendapat ini kita dapat daripada pembacaan. Kita mungkin baca daripada expert. Kita mungkin bersembang dengan expert. Kita mungkin baca buku. Okey. Jadi pendapat kita ni, mai mana? Mai daripada uh, expert lah, atau mai daripada culture? kita tengok apa yang orang buat eh atau mai pada personal experience tapi pendapat kita tu betul ke tak ya okay. betul ke tak tu mesti dibuktikan ya okay, mesti dibuktikan dengan cara saintifik okey bila kita buat kajian kita akan mencari Penemuan yang kita panggil knowledge berasaskan kepada kaedah-kaedah saintifik dan penemuan itu kadang-kadang sama dengan pendapat kadang-kadang tak sama dengan pendapat. Okay? Kalau sama dengan pendapat, okey kita boleh terima. Kalau tak sama dengan pendapat, yang mana yang perlu kita terima? kita kena terima hasil daripada kajian. Ya? Sebab pendapat boleh jadi betul, boleh jadi salah. Tapi research adalah betul selagi tidak dibuktikan salah. Okey. Boleh berhenti dah tu. No. Untuk hari ini, hari mula kan. Nanti banyak sangat. Banyak sangat ni. Boleh Ustaz Anwar? Sikit-sikit dulu ni. No? Boleh kata. Alas uh, kita ada soalan. Saya ingat saya berhenti sekat slide ketiga baru ni. Banyak benda nak bincang. Uh, uh bahan-bahan saya masukkan dalam Google Classroom boleh dapat bahan-bahan buku ada buku yang saya tulis uh, tajuknya uh, advanced research methodology notes uh, yang belum lagi dipolish jadi mungkin ada sikit sebanyak silap kalau silap saya akan betulkan uh, ada slide PowerPoint dan insyaAllah juga ada video boleh tengok lah. Dan tolong tengok assignment number one. Uh, tolong tulis assignment pertama. Ikut format dia. Uh, lebih kurang 15 muka surat macam tu lah. Ataupun kita tengok lah ni. Dan kita tengok assignment yang pertama. Tengok, saya nak share ni lah. Template artikel. Tadi siapa tanya tentang macam mana nak tulis artikel ni? Okey nampak tak? Ini uh, ni contoh template artikel. Boleh nampak tak anu? Template artikel ni. ada ada. Okey, uh, template artikel ni macam saya kata tadi, kalau kita dah siap tulis disertasi ataupun thesis ataupun research kita just copy paste saja daripada kita punya research Ini eh. Ha uh, ni uh, dibuat uh, template lah. Ha, uh, nak pergi cepat kita copy paste kat sini je. Introduction, kita copy paste introduction dalam uh, dua tiga penggan, penyataan masalah. Ya, yeah. dua tiga dua tiga penggan, dua tiga ayat, satu penggan eh. pengenalan satu paragraf tak masalah satu paragraf. Objektif satu ayat saja. Metodologi satu atau dua ayat. Hasil kajian satu atau dua perenggan. Dan carangan kajian. Eh, sorry. Ini baru abstrak lah. Ada pening. <laughs> Dalam abstrak ni pengenalan satu ayat. Penyataan masalah satu ayat, objektif satu ayat, metodologi satu ayat, Ni semua satu ayat je. Combine ni semua jadi abstract. Okey, lepas habis tulis abstract kita kena tulis subtopik pengenalan introduction. Yang ni kita copy paste ya pada research. Pengenalan kepada isu yang dikaji. Okey, satu paragraf, dua tiga ayat eh. Apa dapatan kajian lepas? Apa yang dah, dah diketahui? apa yang dah diketahui adalah bermaksud apa dapatan kajian lepas huraikan satu paragraf mungkin tulis tiga atau empat kajian lepas berkaitan dengan tajuk ini penyataan masalah satu atau dua ayat copy paste itu persoalan kajian satu ayat saja objektif kajian juga satu ayat saja Kemudian literature review ni kita buat gini. Kita kena buat ada template macam ni. Uh, penulis. Contoh kita buat 20 literature review. ya. Eh. Kita kena copy paste daripada, daripada artikel tu. Why this study is important? Ha, nah, tulis sikit. Kenapa kajian ni penting? Kedua, objektif kajian dia apa? ketiga metodologi kaedah kajian dia apa keempat teori kalau kaedah kuantitatif dia mesti ada teori mesti ada underpinning teori dan apakah dapatan kajian apa lagi yang perlu dilakukan yang ini lah dipanggil research gap apa lagi yang perlu dilakukan jadi di sini kita copy paste semua penulisan anda di sini your writing is here daripada table ni kita boleh buat literature review sorotan karya kena isi dulu semua ni baru kita boleh buat literature review yani yang yang kotak ni dipanggil slr matrix slr matrix System. Systematic Literature Review Matrix nama dia. Dah kita isi semua ni, barulah kita boleh tulis kat sini. Metodologi, kita copy paste saja. Procedure, measures, data analitik, strategi, kemudian hasil kajian. Satu, dua ataupun tiga hasil kajian perbincangan berdasarkan hasil kajian tadi dan cadangan ataupun recommendation uh, dan last sekali conclusion jadi macam saya cerita tadi benda ni boleh dibuat dalam masa satu atau dua hari jika kita ada research yang siap kalau tak ada research nak buat semua benda ni memakan masa berbulan-bulan lah. Jadi cadangan saya nanti kita boleh siapkan chapter 1, 2, 3 dan kita boleh buat template ni lah. Apa lagi nak kongsi? Assignment 1. Sekejap lah. Nak cari assignment 1 duduk kat mana. Okey, boleh nampak tak? Ah, uh, ni adalah assignment satu. Saya isu nampak? Ha? Huh? Semua nampak? Ada, ada. Okey, assignment satu. Deadline dia 17 September 2022. Siapa nak? Selepas daripada siap uh, assignment satu ni, saya akan kumpulkan dan kita akan buat meeting untuk kita pilih supervisor masing-masing. Deadline dia 17 September. This assignment will be marked based on your ability to communicate and understanding of ideas and concepts in the initial plan. Dalam initial plan ya. In the initial plan of a research topic of your choice. Keyword initial plan. Bila sebut initial plan, tak perlu tulis panjang tulis yang ringkas saja. Jadi saya dah siap bagi rubrik. Tugas anda ialah pilih tajuk. Okay, Disiplin of a research topic chosen by students. Okay, kena ada tajuk lah. Kan? Okay. Siapa yang dah ada tajuk? Alhamdulillah. Siapa yang tak ada tajuk? Tulis dulu tulis dulu minggu depan boleh tanya ataupun boleh WhatsApp saya akan telefon saya bila-bila masa untuk confirm tajuk ni okey ke boleh dibuat atau tidak okey jadi assignment pertama ni bernilai 20% apa saya dah bagi dah macam mana saya akan saya dah bagi dah rubriknya macam macam mana markah yang saya akan bagi tu establishing the research problem mula tulis tajuk okey lepas tu kena tulis research problem dia research problem dia apa macam saya kata tadi research problem bergantung kepada sama ada research itu berbentuk Pure ataupun berbentuk applied. Kalau berbentuk pure, maksudnya research problemnya ialah apa yang telah diketahui, what is known, apa yang telah diketahui dan apa yang belum diketahui dan significant untuk dikaji. Itu research problem dari sudut pure research. Dari sudut applied research, Research problem ialah the real world problems that needs solution. Research problem, applied research adalah the real world problem, masalah dunia sebenar yang perlu dicari penyelesaian. Dut, uh, nak tanya berkaitan dengan uh, pure and applied ni kalau um untuk master lah kan uh, which one yang um yang kita boleh uh, kata apa uh, pergi dengan uh, mudah lah disebabkan oleh uh, macam kalau kata pure tadi even advantages or disadvantages pun kita boleh kita boleh uh, buat dua-dua in the expense of knowledge tapi uh, yang apa nama apply tadi tu dia nampak macam lebih uh, perlu kepada bertepatan dengan isu semasa uh, dia kena resolve the real life problem so kalau kata ikut dekat uh, Unisham ataupun Cypher ni mazhab mana yang kita pakai <laughs> uh, tadi Cypher ni mazhab pure research yeah pure okey Bagus so lantuh kalau di School of Management di mana-mana universiti lah kan. Biasanya mereka ni daripada applied research. Okey, okey. Kita fahamlah macam tu insyaAllah. <laughs> Kita ni masa uh, pure research. Tapi kadang-kadang ada juga student yang buat applied research. Ha, tidak ada masalah. Tapi majoriti buat pure research. Kita buat research Uh, mainly untuk kita expand the boundary of knowledge. Apa yang kita dah tahu, tapi kita nak tahu lagi lebih banyak. Uh, tu kita punya ni lah. Uh, cara senangnya kita masak peer or research lah. <laughs> okay. Cuma tak semestinya kita tak terima applied research. Applied research pun kita terima juga. Yeah, tapi tapi yang kalau lagi kefahamannya yang applied research dia tak menerima apa-apa tak menerima sepenuhnya pure research kan betul yang pure research ni dia cover semua dia lebih luas betul betul ya yeah. jadi tepat. dia uh -huh. tepat tepat sekali jadi orang syifer dia boleh terima pure research boleh terima applied research tapi orang management dia susah nak terima yang yang apa ni pure research ni sebab lepas lebih banyak kepada applied research mungkin yeah. mungkin sebab uh, tuntutan semasa kot. kata. di mereka sebab dia terlalu banyak sangat nak dikaji jadi kita fokus kepada yang applied dulu lah yang boleh menyelesaikan masalah segera boleh, boleh jadi boleh jadi juga boleh jadi <laughs> jadi lepas mirip lebih kepada applied research sebab mereka management, mereka ada isu dari sudut pengurusan, dari sudut sales, dari sudut profit, dari sudut macam-macam uh, lah. Nah, jadi, mereka punya reason lebih kepada nak solve the the issue. Itu. Okay, jadi uh, uh, okay, yang kedua establishing the research purpose. Uh, research question selalunya uh, ada tiga untuk master ni, tiga atau empat carilah apakah research question, persoalan kajian yang akan kita kaji, dan kalau research question ada tiga research objective pun ada tiga research objective dengan research question ni dia reflect each other uh, nanti kita sentuh kemudian Anna. jadi kena ada research problem kena ada research purpose Research purpose ni dia ada dua, satu dia panggil research question (RQ) dan satu dia panggil research objectives (RO). Kemudian kena ada significance of study. Ini nah, dia punya rubrik lah. Significance of study biasanya profesor saya cakap dalam significance of study biasanya kita explain why kita nak buat research tu. Kita explain kenapa pentingnya kita buat research tu. Kenapa kita buat research? Kenapa penting buat research ni? Jadi significance tu biasanya ada dua. Penting dari sudut uh, teori, kita boleh mengembangkan teori. Penting dari sudut polisi, dasar uh, biasanya kita tulis uh, kajian ini signifikan kerana boleh dijadikan panduan oleh pihak berkuasa atau pihak pembuat dasar dalam mengubah dan melaksanakan dasar-dasar yang bersesuaian. Contoh itulah. Scope dan limitation. Scope ni penting untuk kita tulis sebab especially peringkat master ni kita kena scope eh. Kalau tidak tak siap eh. Ada 4 bulan yang nak buat ni semester depan. Tapi boleh start buat semester ni. Eh. Saya cadangkan semester ni kita buat chapter 1, chapter 2, chapter 3. Semester depan tu tinggal chapter 4 dengan chapter 5 je. Okay, kalau follow betul-betul kelas ni insyaAllah siap chapter 1, 2, 3. Okay. Itu sajalah. Untuk assignment 1. Eh sorry. Uh, ada lagi uh, literature review. Tulis sikit je. Uh, 4 atau 5 kajian lepas yang telah dibuat uh, buat ulasan ataupun sorotan karya. Macam saya kata tadi dalam research kena ada sikit juga. Walaupun di peringkat awal, di peringkat inisial kena ada sikit kita kena baca juga tiga atau empat. Sebab apa? Kita nak tahu apa yang telah diketahui. Maksudnya apa yang apa penemuan yang telah diperoleh oleh pengkaji yang lepas. Kita kena tahu juga supaya kita boleh buat sesuatu yang belum dikaji. Okey, research design basically tulis sikit je kajian ni berbentuk kuantitatif contohnya ataupun kajian ni berbentuk kualitatif. Lepas tu macam mana dia nak collect data? Kalau kuantitatif, ceritalah dia nak kajian ini akan menggunakan data daripada Uh, data yang dikumpul menggunakan kaedah soal selidik atau kaedah interview uh, tulis sikit. di peringkat awal ni tulis sikit saja. Habis. Uh, tu 20 markah nah. Okey, boleh mula buat uh, assignment 1 ni. Ha uh, tulis ikut rubrik ni ya. Uh. Ha uh, saya dah bagi rubrik dan ada markah dia kat sini ya. Uh. Dan biasanya saya tak sering sangat. Jadi yang penting buatlah. Jangan risau. Untuk buat. Jangan takut. Kadang saya kata kat student. Jangan takut untuk menulis. Kerana kalau salah pun. Tidak akan masuk penjara. Salah tulis, tak akan masuk penjara. Nah, kalau salah, pasal rasuah kan, uh, mungkin, uh, akan dibicarakan dan akan, uh, kalau didapati bersalah, akan dipenjarakan selama 10 tahun dan 970 juta denda. Contohlah itu kan. Tak ada kaitan dengan yang hidup atau yang matilah. Kalau melakukan kesalahan rasuah. Tapi kalau melakukan kesalahan menulis. Nah, tidak akan dipenjarakan. Tidak ada denda. Tidak ada penjara. Nah, kalau rasuah. Hmm, boleh didenda sebanyak 10 juta. Eh, 10 juta pula. Dipenjara 10 tahun. Atau denda 970 juta. Tak ada kaitan dengan yang hidup atau yang mati. Okey. Saya ingat sekat tu je kelas kita pada hari ini. Saya akan stop recording. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.